Cik apa, Cik? Puding Sagu Mangga. Puding Sagu Mangga? Waktu kita pulang, kita pulang. Tapi kita sejauh ini. Daun pandan. Daun pandan. Okay. Oh, sedap ni Pak Jerry. Ada lagi. Pak Jerry je kaca je ni. Pak Jerry je kaca. Pak Jerry je kaca. Afiq, cuba pegang satu tengok. Bunga telur eh? Kuyo. Kuyo. Oh, ini api. Sarah. Cuba angkat tengok. Ini lagi. Okay, Kak Mia mana? Kak Mia tidur. Tuan lagi depan kolong. Betul? Last night, esok dah hari kahwin kenduri. So malam ni persiapan last call. Oh, lagi tu kan dia. Dia tak nak. Dia puji.